Bermula 1 Oktober ini, pemilik kenderaan asing yang memasuki Malaysia dari Singapura melalui sempadan darat diwajibkan mempunyai tag RFID Peraturan Permit Kemasukan Kenderaan VEP. Jika gagal berbuat demikian selepas tarikh berkenaan, tindakan akan diambil selaras Seksyen 66H-7 Akta Pengangkutan Jalan 1987 Akta 333. Jabatan Pengangkutan Jalan mempunyai kuasa untuk merarang mana-mana kenderaan asing yang tidak mempunyai VEP untuk masuk ke Malaysia. Mana-mana kenderaan asing ada menyalahi peraturan jalan raya, ada saman tertunggak, dia mesti selesaikan semua saman terlebih dahulu sebelum dibenarkan keluar daripada Malaysia. Meskipun sistem VEP sudah dilaksana sejak 2019, namun setakat ini hanya 70,000 kenderaan asing berdaftar dan mengaktifkan tag RFID VEP berbanding lebih 200,000 kenderaan belum melengkapkan pendaftaran. Mereka yang disabit kesalahan berdepan denda tidak lebih RM2,000 dan penjara tidak lebih 6 bulan.